Sakit akan boleh sembuh sendiri dalam tempoh 7 ke 9 hari dan juga dia ada to certain degree boleh menyebabkan komplikasi kepada pesakit-pesakit. Tetapi selalunya majority of the cases pesakit akan dapat pulih sendiri. Hanya perlukan kuarantin dan juga perlukan rehat yang secukupnya. Kanak-kanak yang telah dijangkiti HIV family kita tidak benarkan untuk berada di kawasan-kawasan awam seperti sekolah dan juga pusat jagaan. Ibu bapa juga tidak harus membawa kanak-kanak ini ke tempat-tempat awam, pasar raya, tempat-tempat keramaian, pasar, kerana kontak di sana juga boleh menyebabkan penyakit ini juga merebak ke tempat lain. Jadi sebab itu kita perlu jaga daripada kanak-kanak ini terkena jangkitan ini dan mengelakkan daripada wabak ini daripada terus menular.